你要你哋 focus 嘛，你哋 focus 做牌子嘛。Bismillahirrahmanirrahim. Ready to race. Ooh, cantik. 790嘅話咧，大概係如果而家訂車咧，最快應該係7月尾8月頭到車。Bismillahirrahmanirrahim. 邊個中意頭睇啲價錢？係優先。Okay, dah start tadi. Break. Kita bolehkan start tu dia. Oh, handle.Aku tak pasti dia ada key shifter ke tak. Try lah. Oh ada, ada. Motor ni ada key shifter. Haha. Okay ada. Atas RPM 4, boleh main key shifter lah, baru rasa. Okay, sekarang aku tengah onboard motor KTM 390 Duke Adventure. Haa, ada peluang, kita ambil peluang test ride. Oh, wah, key shifter kan? Tengok eh. Baik, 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 baik. Motor ni memang aku nak try daripada dulu lagi. Memang aku teringin nak try, tapi kemampuan masih boleh belum dimiliki. So, macam biasa, meter dia meter TFT multicolor. Alright, dia punya meter KTM sekarang ni memang cantik gila, memang cantik, serius aku cakap, cantik sangat-sangat. So handle adventure ni biasalah, akan lebar. Macam aku tak biasa bawa motor adventure ni, dia jadi kekok lah pasal dia agak lebar. So dia ada dua mode eh. Mode road dan off road. Okey. Ni. Road, off road. So aku ambil road lah. Jadinya motor ni dia pakai upside down fork WP Apex. Suspension pun sama WP Apex. And then ada ABS depan belakang. Okey. Ada quick shifter. Alright, so ada berapa gear dia ni? Kita try 5 6. So 6. So 6 transmission. Pakcik ni lagi mana? Kan jaga aku. Ini lebih dulu. Motor ni memang banyak main pick up lah, pasal dia sesuai untuk jalan-jalan yang off-road. Daripada segi handling, best. Lepas tu cornering nimble, tak ada apa-apa yang rasa kekok. Key shifter. So seat position pun selesa, comfort. Engine braking best. Harga je aku tak pasti berapa. Oh, pick up dia. Nampak? Tapi itulah, hati aku lebih pada zone test tadi lah. Pick up dia.
Gila-gila lah dia punya pick up dia. Respon throttle dia memang padu nak mampus. Serius, stop aku cakap, padu gila. Padu. Sedap. Kalau lah banyak duit, dah beli dah satu ni, Mat. Macam dah pakai lama. Wih, susah tadi. Alright guys, so depan aku ni ada KTM Adventure 390. Right. So dekat sini 390 cc sebenar dia 373. Okay. So dalam 44 horsepower lah. 44 horsepower and dapat claim boleh pergi dalam 170 km/h. Okay. Engine satu silinder 4 stroke lah. Ada liquid cooler, lepas tu 6-speed transmission. Alright. So berat motor ni, berat kering dia dalam 158. Ringan gila, aku bawa pun memang ringan lah motor ni. Memang ringan. So motor ni pun ada power assist slipper clutch. Ada quick shifter juga. And then ada traction control. So motor ni ada power assist slipper clutch dan quick shifter. Lepas tu pun ada traction control motor ni 6. Right. So safety motor ni pun dia bagi lagi dengan ABS depan dengan belakang. Nampak? Bagi caliper Vibri pada Brembo. Belakang pun Brembo Vibri lah. So dekat sini suspension pun dia pakai WP Apex. Memang best. Alright. Lepas tu dia guna upside down fork WP Apex juga. Memang best. Aku dah try, memang best. Okay. Jadi frame dia pakai steel trellis lah. Alright. Tayar depan 190 19, okay, Continental. Nampak? Belakang 130 80 17, Continental juga. Memang ngam. Exhaust Acura Puvit. Baik. Bunyi dia garang. Memang garang. Nak try tengok bunyi dia. Tank dia, fuel tank dia 14.5 liter. Biasa-biasa je sebab dia pun jalan tak jauh lah. And then dia pakai dua kipas eh, dia punya radiator. Nampak? Dia pakai dua kipas radiator dia. Lain-lain tak ada lah bagi aku. Motor ni memang complete. Kita tengok lampu dia pula. Tengok, jom kita tengok dia punya meter. Meter dia TFT multicolor. Nice. Ini lampu depan LED. Lampu belakang cantik je. Baik. Okay. So puas hati tak? Ngam. Memang ngam. KTM 390 Adventure. Nice. Okay. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Alright.